guys, pada malam yang istimewa ni, Christy akan tunjuk kepada korang masakan beef goulash ala tempatan. So beef goulash 1 pot meal local style, Malaysian style. So jom kita pergi masak. Guys, ingredients yang anda perlu sediakan: baking soda, Lea Perin sauce, beef macam ni, daging lembu, spring onion, beef stock, lada hitam, garam, celery, carrot, lobak merah, red pepper, tomato, butter mushroom, bawang merah, halia dengan garlic. Christy juga sediakan. Dekat West mereka guna paprika, tapi sini Christy guna chili powder dengan curry powder. So sebelum masak anda kena prepare anda punya beef, lembu. Gunakan baking soda, sikit baking soda untuk melembutkan daging dia. Lepas tu letak Lea Perin sauce. So lepas gaul, letakkan daging tu untuk rest sekejap. Terlebih dahulu sebelum kita mulakan proses memasak kita, melembutkan daging lembu kita. So untuk tujuan tu Christy ada satu tukuk besi yang besar macam ni. Tengok tak, dia ada dikit dekat sini. So letakkan daging lembu kita atas chopping board macam ni. Lepas tu gunalah tukuk besi ni pukul. Oops. Tapi jangan pukul kuat macam tu lah. Pukul lembut-lembut. Sebab Christy ni mengalami tekanan stres yang teramat tinggi. Jadi Christy pukul kuat. Dia punya daging ni lagi lembut. Dia punya flavor lagi keluar. Daging menyelah rasa beef tu. Anda letakkan semua daging lembu tu dalam satu bowl, mangkuk macam ni. Lepas tu letakkan baking soda dengan Lea Perin sauce, guys. Senang je, and this process is sangat fun. Jom kita cuba. Guys, sekarang ni Christy tengah panaskan, tuang minyak dalam periuk ni. Masukkan daging lembu kita sekarang. Bagi temperature tinggi minyak tu, bakar permukaan lembu kita. Sear the surface of the beef. So lepas anda dah masakkan daging lembu tu, anda kena letakkan daging lembu tu dekat tepi untuk berehat sekejap. Christy gorengkan garlic, halia dengan bawang merah juga. So gunakan minyak yang anda guna tadi untuk goreng daging lembu tu untuk gorengkan sayur-sayur ni sekarang. So anda kena goreng sampai bau dia naik tau. Goreng sampai warna dia bertukar jadi coklat tau. Dah rasa lapar dah masak ni. Lepas tu Christy akan tambahkan curry powder and chili powder. Tengok tak? Wow, nampak cantik warna dia. Goreng sampai bau dia naik. Christy akan tambahkan pula butter mushroom. Christy tambahkan tomato pula. Nampak tak? Campur semua sekali. Goreng. Sekarang Christy akan campurkan lobak merah yang Christy dah cincang tadi. Dan juga red pepper. Celery, campurkan celery. Dan teruskan gaul sampai sebati. Lepas tu tambah daging lembu yang kita dah masak tadi ke dalam dish anda. Lepas tu Christy akan tambah, bukan beef stock Christy, dengan air. Lepas tu tambahkan garam secukup rasa. Christy akan tutup periuk ni untuk bagi dia slow cook sekejap. Lepas tu tutup periuk anda. So guys, ini adalah hasil hari ni. Nampak best tak? So guys, ini adalah hasil titik peluh Christy pada malam ini. Boleh makan dengan nasi dengan cili padi sekali. Ini favourite Christy. So selamat mencuba dan selamat menjamu selera. Bye guys.